Okey minum dulu Haji Okey bila kita sebut tentang Zaid Ibrahim Haji hmm. Kan satu Malaysia pun tahu Zaid Ibrahim Di akhir Di akhir sebelum menjejak kaki ke mahkamah kesetuan Beliau telah dilantik oleh Najib Razak ya. Untuk mewakili Najib Razak dengan yang itu di Mahkamah Persekutuan 26 bulan 7. Ya. ya. Kemudian Tommy Thomas pula kita tahu hmm. dia yang bawa Najib ini hmm. pertuduhan beliau sebagai peguam negara ke mahkamah ya. pada 2018. Kebelakangan ini bila Tommy Thomas dalam temu ramah tersebut ya asal Tommy Thomas buka mulut Zaid Ibrahim sangkan Asal Tommy Thomas buka mulut Zaid Ibrahim sangkal hmm. Apa sebenarnya isu mereka berdua je? Baik Di tahap ini hmm. Sebenarnya saya tidak ingin hmm. Mencampuri Atau membuat komen berkaitan Jika ada Apa-apa hmm. perbalahan Peribadi antara mereka hmm. Saya tidak ingin mengambil pot Perkara tersebut Sebab kita nak bincang Dari sudut perundangan hmm. dan perlembagaan Tapi pada masa yang sama Yang keduanya Bagi saya Zaid Ibrahim Sebagai peguam Najib Razak Berhak Berhak memberi komen kepada mana-mana komen yang dibuat oleh Tommy Thomas sekiranya dalam pandangan Zaid Ibrahim mm -hmm. Ianya berat sebelah mm. dan sekiranya dalam pandangan Zaid Ibrahim Ianya mencacatkan mana-mana proses yang masih wujud, mm -hmm. so di situ kita tak boleh salahkan atau jari kepada Zaid Ibrahim ataupun mana-mana peguam mm -hmm. pasukan Najib Razak sebab yang buka mulut dulu adalah Tommy Thomas. Tommy Thomas mm -hmm. itu yang pertama. Yang keduanya, secara amnya, apabila kita lihat kenyataan-kenyataan yang Tommy Thomas buat, ada pelbagai kenyataan, tapi bagi tujuan perbincangan kita, kita mungkin sentuh dua atau tiga mm -hmm. sahaja. Ya, Apabila kita lihat dua atau tiga komen Tommy Thomas tersebut, saya percaya bukan sahaja Zaid Ibrahim. Mm -hmm. Kita yang bukan terlibat sama ada untuk pendakwa raya mm -hmm. ataupun tuan Nasir Razak sebagai peguam berpendapat kenyataan-kenyataan tu wajar ditegur. Mm -hmm. Apatah lagi oleh Peguam Najib. Ini mm -hmm. bukan nak ambil pihak di sini. Betul. betul. Tapi dari sudut objektiviti. Profesional. Ya. Saya ambil satu contoh mm -hmm. dulu. Dalam kenyataan rencana pertama, Tommy Thomas, boleh dibaca dalam Malaysia kini, saya percaya pada 5 hari mm -hmm. bulan September, ada ruangan bahasa Melayu ni, dan ada juga ruangan bahasa mm -hmm. Inggeris ini. Tommy Thomas dipetik mengatakan, SRC dibawa ke mahkamah terlebih dahulu sebab ianya adalah paling mudah. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama, pada nafas yang sama, Tommy Thomas mengatakan dalam ayat berikutnya, melibatkan dokumen-dokumen yang kompleks, yang terlampau banyak. Mm -hmm. Now, macam mana ni? <laughs> Awak kata mudah, mudah. Mm -hmm. tapi mengatakan dokumen yang banyak dan kompleks. Mm -hmm. Bukankah di sini... Awak memberi bercanggak. pendapat yang bercanggah. Mm -hmm. Kenapa tidak jelaskan huraikan dengan lebih mm -hmm. lanjut bagaimana walaupun kompleks dan bertimbun-timbun dokumennya mm -hmm. ia masih mudah untuk dibawa. Mm -hmm. Kena cerita. Mm -hmm. Kalau tidak di sinilah Zaid Ibrahim betul mm -hmm. dalam kenyataan balas pertamanya bila dia mengatakan bahawa Najib apa nama ni Tommy Thomas bercanggah. Mm -hmm. Dia berterima kasih kepada Tommy Thomas mm -hmm. sebab dia mengatakan bila Tommy Thomas mengatakan bahawa ini mudah Tapi pada masa yang sama mengatakan kompleks Itulah sebabnya hmm. Kami telah membuat permohonan penangguhan perbicaraan Dan hmm. nah, itulah sebabnya Bila penangguhan tidak diberikan Maka sekarang kami memfailkan semakan hmm. Inilah perkara yang saya katakan Bila awak sebagai Peguam negara hmm. Dan pendakwa raya yang mengendalikan kes itu, awak kena cukup berhati-hati. Mm -hmm. Kalau nak cakap, boleh. Mm -hmm. Tapi cakap dengan jelas, apatah Betul. lagi bila awak cakap dengan bahasa ibunda awak, bahasa Inggeris. Mm -hmm. Bukannya bahasa Bukan raya. bahasa Melayu. Ha. Takkan itu pun tak boleh jelaskan. Masalah di sini adalah, awak memberi ruang mm -hmm. kepada pasukan Najib Razak untuk petik cakap awak mm -hmm. apabila dihujah di mahkamah kelak. So, kenapakah membebankan pasukan awak yang diterajui oleh WC Denbaram, sekarang ni awak dah bekas Peguam Negara. Mm -hmm. Kenapa nak membebankan pasukan pendakwa raya sekarang, WC mm -hmm. Denbaram dan pasukan dia, kerana kena jawab mm -hmm. apa yang mungkin akan dibangkitkan berkaitan kenyataan awak. Mm -hmm. Kenapa? Mm -hmm. Why make an issue out mm -hmm. a non-issue? Kenapa jadikan isu daripada satu perkara yang tidak perlu wujud? Mm -hmm. Semata-mata sebab awak nak sambut kejayaan yang awak anggap kejayaan awak mm -mm. Kalau itu maksa salah mm -mm. Sebab awak peguam negara tak perlu berjoli Ataupun bersuka hati atas mana-mana keputusan mm -hmm. saya, Pada masa yang sama saya tidak salahkan 100% untuk keluarkan kenyataan mm -hmm. Tapi kena dengan matang, dengan etika dan bertanggungjawab seba Sebagai seorang bekas peguam negara mm -hmm. Dan di sini Tommy Thomas bukan kali pertama melakukan perkara ini itu yang lebih menghairankan. Pada awal tahun 2021, mm -hmm. Tommy Thomas telah mengeluarkan buku dia Justice in the Wilderness, memuai ini bagi dan banyak apa nama kontroversi yang berbangkit daripada kandungan-kandungan buku itu. Mm -hmm. Terdapat satu tajuk khusus tentang 1MDB dan sebagainya. Mm -hmm dan perkara-perkara lain yang antaranya Tommy Thomas masih menghadapi tindakan-tindakan undang-undang mm -hmm. masih menghadapi laporan polis mm -hmm. dan pelbagai siasatan lain so itu masalah dia mm -hmm. tapi pokoknya di sini bila awak tulis atau awak cakap mm -hmm. tentang perkara-perkara yang awak kendalikan sebagai peguam negara awak mendedahkan masyarakat Malaysia mm -hmm. kepada penjejasan akibat daripada keputusan-keputusan yang mungkin telah dibuat mm -hmm. di situlah yang tidak bertanggungjawab mm -hmm. Saya cuma ambil satu contoh ya. tadi ya. Yang keduanya Ada juga dinyatakan dalam Pada masa yang uh, Apa nama ni uh, Sama uh, Dikatakan bahawa uh, Proses uh, Perbicaraan uh, Di mahkamah persekutuan Peguam-peguam Najib Razak Melakukan kamikaze uh -huh. Sebab mereka yang tidak bersedia Dan mereka membuat permohonan Baik, sebenarnya perkara ini telah kita bangkitkan. Betul. Seawal 23 Ogos 2022, pada malam itu juga saya percaya saya akan buat bicara mm -hmm. dan kemudiannya sehari dua lepas itu dan kita telah analisa. Mm -hmm. Kita analisa perkara itu sebab menjadi tanggungjawab kita mm -hmm. memberi rakyat memfaham. Faham, betul. Tapi awak sebagai bekas peguam negara mm -hmm. dan awak sedang menghadapi atau Malaysia, Pejabat peguam negara sekarang mm -hmm. sedang menghadapi permohonan semakan. Ya. Jadi kalau awak mengatakan tindakan-tindakan mereka tak betul, biarlah pejabat peguam negara menjawab di sana. Mm -hmm. Itu yang pertama. Yang kedua ni ialah memberi ruang kepada Zaid Ibrahim mm -hmm. untuk mengatakan sebenarnya yang kami kaze adalah Tommy Thomas mm -hmm. dan dia memetik beberapa contoh kenapa Tommy Thomas kami kaze. Walaupun Zaid Ibrahim juga telah pun Lari daripada topik isu Najib Razak, uh -huh. tapi dia memetik beberapa contoh lain semasa Tommy Thomas menjadi peguam negara untuk mengatakan kenyataan-kenyataan dan tindakan-tindakan Tommy Thomas pada masa itu lebih kami kaze daripada perkara itu. Now tentang topik ini lebih daripada itu saya tidak ingin berbincang uh -huh. sebab saya tidak ingin menyulami masalah peribadi jika ada. Mungkin Betul. mereka tidak ada masalah peribadi uh -huh. antara kedua mereka dan wajar tidak ada pun, uh -huh. tapi tidak bermakna apa nama ni, semata-mata sebab Zaid Ibrahim memberi komen mm -hmm. ianya adalah kerana ada isu peribadi. Mm -hmm. Saya rasa tidak. Ianya adalah kerana beliau mewakili uh, anak guamnya walaupun pada satu ketika mm -hmm. uh, dalam perbicaraan uh, mahkamah persekutuan mm -hmm. selepas 23 hari bulan Ogos 25 saya percaya telah diumumkan bahawa Zaid Ibrahim juga telah diberhentikan sebagai mm -hmm. peguam Najib Razak mungkin sekarang dia kembali. Mm -hmm. Wallahualam sebab Syafi'i pun pernah kembali selepas mm -hmm. dia berhentikan itu Hak dan tanggungjawab Najib Razak dan peguamnya mm -hmm. Tapi pokoknya di sini ada komen-komen Tommy Thomas Yang bukan sahaja uh, tidak bertanggungjawab ini juga tidak molek untuk dikeluarkan Terutamanya apabila proses-proses lanjut Kes mm -hmm. Najib Razak belum selesai mm. Belum selesai